ayat yang selalu kita diperdengarkan dalam surah Ar-Rahman ya, dalam surah Ar-Rahman diulang-ulang berbelas-belas kali dengan ayat firman Allah Subhanahu wa taala fabi ayi ala rabbikuma tukadziban maka nikmat Tuhan kamu berdua fabi ayi ala rabbikuma rabbikum Tuhan kamu kalau rabbikuma kamu berdua kalau rabbika kamu satu orang lelaki, rabbiki kamu satu orang perempuan. Rabbikuma merujuk kepada dua orang, khitab kepada dua orang. Siapa dia? Dua dua jenis, dua orang. Tak kira lah dia bukan orang tak orang, dua dua benda. Khitab pada dua benda, pada gelas dengan botol. Ha ni. Contoh, dua benda. Merujuk kepada dua benda. Maka nikmat Tuhan kamu berdua kamu berdua tu siapa dia? Jin dan manusia. Maka ini menjadi dalil Tuhan tanya, maka nikmat Tuhan kamu berdua yang manakah yang kamu dustakan? Ini menunjuk ni semua dalil-dalil belambak lagi ayat Quran, cerita pasal golongan jin, cerita pasal syaitan dan sebagainya. Ini menunjukkan bahawa dalam Islam kita mempercayai kewujudan jin tetapi tuan-tuan kita percaya golongan jin, golongan jin kita tak boleh menganiayai golongan jin dan sekiranya kita diganggu oleh golongan jin kita dituntut supaya berubat ikhtiar, ruqyah dan jampi dengan ayat-ayat Quran supaya kita dihilangkan daripada gangguan iblis setan dan daripada gangguan jin ini dan bukannya tangkap jin bawah dalam botol yang tu tak kena yang tu tak kena bohong ya eh, tuan-tuan tu. Nak tangkap jin boleh dalam botol yang macam mana? Jin pun tak boleh nampak. Manusia tidak boleh melihat jin di atas rupanya yang asli. Bagaimana kita nak tangkap jin kecuali ditangkap jin dalam rupa manusia dalam bentuk yang binatang dan sebagainya. Sebagai contoh dalam hadis sahih al Bukhari diriwayatkan pada suatu hari seorang sahabat Nabi yang bernama Abu Hurairah Abu Hurairah ni dia tak kahwin masa zaman Nabi maka dia bujang jadi senang Nabi nak bagi kerja kat dia maka Nabi bagi kerja kat dia jaga Baitul Mal dan kerja dia hari-hari kira Baitul Mal punya harta dengan mungkin ada makanan ada gandum ada tak apa-apa lagi maka dia masuk Baitul Mal dia kira buat kerja dia satu hari dia sedang duduk dalam Baitul Mal hadis panjang dalam Sahih Al-Bukhari tiba-tiba dia nampak macam ada satu manusia kerdil sedang berlari dia tangkap dia tangkap-tangkap dia pegang bahkan dia kata aku cekik dia ketika aku cekik dia air liur dia basah meleleh di tanganku sebab dia merupa seperti rupa man manusia dan air liur dia tak panas lah. ha. sebab dia bukan rupanya yang asli lalu kata dengan Abu Hurairah aku nak bawa ambil jumpa Nabi Muhammad eh tolonglah saya lapar saya minta ampun, minta maaf, saya tak masuk dah <coughs> dia lepas esok dia masuk lagi dapat tangkap, kata hari ni tak boleh bagi can hari ni kena bawa ambil jumpa Nabi Muhammad Am cakap bohong dah dah dah, dah. aku tak bohong, aku lapar aku nak makan, tolonglah, aku tak masuk hari ketiga ingat dia tak masuk, rupanya dia masuk juga. mungkin Allah Ta'ala atok jalan cerita ni kerana nak jadikan sebagai dalil Maka lalu dia dapat tangkap kali yang ketiga dia pegang kali ini tak bagi jan memang dok heret pergi jumpa Nabi Muhammad dalam perjalanan dia kata tolonglah sebenarnya aku adalah jin ifrit dia kata Aku adalah jin ifrit kerja aku memang suka cakap bohong cuma aku nak beritahu kat hang kalau hang tak mau bagi aku masuk lepas pada ni hang bacalah ayat kursi setiap kali hang tutup pintu Baitul Mal Nescaya aku tak akan boleh masuk sampai bila-bila oleh kerana hari ni dia, dia macam pecah lubang sikit. Dia kata tolong aku tak boleh tengok Nabi Muhammad ke. Aku tengok Nabi Muhammad ke. Aku terbakar ke apa ke. Baik tolong lepaskan aku. Dia ni pun lepas. Abu Hurairah pergi jumpa Nabi Muhammad dan bagi tahu peristiwa tersebut. Nabi kata dia memang betul. Hak dia kata tu yang suruh baca kursi tu memang betul. Tapi dia memang suka pembohong. Sikap dia adalah suka bercakap bohong. Jadi kalau kita pun suka duk cakap bohong ni. Mau duk tepuk dada. Tanya iman Aku ni jin ke apa Okey, Eh jangan duk cakap bohong Kalau yang cakap jawab, bohong tu adalah sifat Jin apa Jin ifrit Maka di sini kita dapat satu Dia pecah lubang Dia kata apa Dia kata kalau tak mau bagi aku masuk Baca Ayat kursi Maka setiap kali kita nak keluar Pada rumah kita bacalah ayatul kursi pagak rumah istilah dia macam lah. bukan pagak pun baca ayat kursi dah ustaz kena pergi pusing-pusing rumah -pusing, -pusing umah, ustaz kalau duduk rumah flat nak pusing kat mana duduk rumah teres pun gagah nak pusing pun bayar. takkan nak pergi pusing habis semua duduk ada dekat 40 blok tu oh. tak larat pusing tuan -tuan, kan tuan-tuan kan Cukuplah kita duduk daripada dalam rumah tu kita baca-baca ayat kursi, pengakhiran dia tu, akhir dia tu kita duduk di depan pintu rumah kita ataupun kita duduk depan pintu rumah kita saja apa betul kasut paling lebih kurang, baca ayat kursi balik keluar. Habis-habis tak dan nak baca ayat kursi baca apa? Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Allah selamatkan apa yang ada dalam rumah kita Di kalangan keluarga kita dan harta benda kita Allah selamatkan perjalanan kita Daripada diganggu oleh iblis setan dan sebarang mara bahaya Baca doa tu Hadis sahih ha? Baca doa tu Hadis sahih Saya baca sahih Bukhari tadi tu